Sabah FC bertemu tuan rumah JDT dalam saingan Liga Super 2023. Ong Kim Sue katakan ini ke penyokong JDT. Ketua Jurulatih Sabah FC Ong Kim Sue berkata bahawa keputusan perlawanan di antara JDT menentang Sabah FC tidak akan menjadi penentu juara Liga Super pada musim ini. Menurut Kim Sue, JDT belum tentu juara lagi pada musim ini kerana saingan Liga baru sahaja akan memasuki perlawanan ke-6, jadi apa sahaja boleh berlaku kerana saingan Liga masih panjang. Saya percaya apapun berlaku dalam keputusan pada hari Jumaat ini tidak akan menentu siapa akan jadi juara Liga kerana saingan baru memasuki awal musim, JDT belum tentu juara lagi, kata Kim Sue. Beliau berkata demikian bagi mengulas kenyataan segerintir penyokong yang berkata bahawa JDT pastinya akan menjadi juara Liga Super 2023 sekiranya berjaya menewaskan Sabah pada musim ini. Dalam pada itu beliau juga memberitahu bahawa persiapan pasukannya menjelang perlawanan pada Jumaat ini berjalan seperti biasa walaupun tanpa keribat 5 tonggak utama. Sabah kini berada pada kedudukan kedua liga di belakang JDT dengan perbezaan 2 mata sahaja selepas 5 perlawanan. Aksi JDT menentang Sabah FC bakal berlangsung Jumaat ini di Stadium Sultan Ibrahim pada pukul 10 malam.